Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa khabar hari ini bapa ibu sekalian, tuan-puan? Dah minum kopi radik? Alhamdulillah ya. Bersama dengan Pak Haji lagi kita ikut kuliah teruslah dalam keadaan macam ni ya, keadaan duduk di rumah ya. Jadi di samping itu tambahkan ilmu lah. Tengok nanti bila dah keluar rumah nanti tengok semua pohon-pohon itu berguna, insya-Allah. Itu yang kita harapkan ya, kita harapkan supaya kita melihat semua yang ada tumbuh-tumbuhan ini bukannya menjadi gulma dan hama, tetapi kesemuanya adalah bermanfaat untuk umat, insya-Allah. Ya, kerana Allah tidak menciptakan itu sia-sia apapun di keliling kita. Setuju? Baik. Alhamdulillah hari ini Pak Haji telah bersetuju untuk kita membincangkan masalah luka. Ya, masalah luka di dalam dan luka di luar ya, luka di luar. Jadi oleh sebab itu selalu kita akan jumpa satu peribahasa mengatakan luka di luar nampak di tangan, luka di dalam siapa yang tahu. Jadi itu di antara peribahasanya, luka di luar nampak di tangan, nampak lukanya. Tapi kalau di dalam siapa yang tahu? Jadi itu Allah saja yang tahu. Baik. Tentang luka ini kita mula belajar ya, tentang pohon yang ada di keliling kita, iaitu Eupatorium odorata ya, iaitu pokok kerinyo rumput Jepun, rumput kapal terbang. Ini dia pohonnya. Cuba kita tengok daunnya, menarik sekali daunnya. Ini dia daunnya, elok sekali. Di mana daun kerinyoh ini ataupun daun odorata ini atau rumput kapal terbang ini sewaktu dalam Perang Dunia Kedua. Dalam Perang Dunia Kedua ni ada dua herba yang kita kena ingat. Satu herba untuk luka dalam peperangan, satu herba untuk demam malaria. Selepas saja peperangan Dunia Kedua, maka pada ketika itu demam malaria menjadi selepas perang. Biasanya begitulah, selepas perang ni banyak penyakit akan datang. Sama seperti banjir, selepas banjir banyak penyakit yang mendatang. Jadi oleh sebab itu, maka ada dua pohon yang sering diingat orang. Ya, diingat Perang Dunia Kedua, ingat pohon tersebut. Salah satunya ialah rumput kapal terbang atau rumput Jepun ataupun juga dipanggil sebagai kerinyo. Ini tujuannya untuk ubat luka. Satu lagi ialah pasak bumi atau Eurycoma longifolia atau pokok tutup ataupun pokok tongkat ali. Masya-Allah. Dua herba ini sentiasa diingat di dalam kita memperkatakan tentang Perang Dunia yang Kedua. Baik, untuk luka maka kita gunakan begini ya, lihat ya, Pak tunjuk. Kalau boleh kita ambilkan kapur makan ya, kapur sirih yang orang tua-tua duk makan, orang muda pun ada yang makan. Kapur sirih itu ya, kita ambil dia, kita letakkan di sini. Macam kita sapu di daun sirih. Tapi ini bukan sirih lah, tetapi daun kerinyo ataupun daun rumput Jepun. Kita sapukan ini, kemudian kita basahkan. Kemudian kita buat begitu ya, kita lumat-lumatkan sikit. Kalau mudah saja kita begitu. Kalau agak kering, tambahkan sikit air. Begitu. Kita buat begitu di sini dipanggil apa ya? Kalau bahasa Malaysia diupar lah, kita kata. Ini upar, bukan sapu. Ya, upar begitu sampai dia keluarkan, nampak dia keluarkan ada warna-warna macam kuning, iodin tersebut. Jadi kita ambil semua itu, bukan begitu, kita letakkan luka di tangan. Luka di luar nampak di tangan. Letak itu. Berhenti sebentar, berhenti. Itulah caranya untuk luka. Kalau luka tu besar, bagaimana di luar? Banyak sikit daunnya. Kalau banyak macam mana? Takkan kita nak menggunakan upah begitu? Tak payah, tumbuk. Kalau dia besar lagi, itu saja caranya. Tapi campurkan sikit dengan kapur. Bila kita campur sikit dengan kapur, dia keluar buih. Maka itu lagi baik, lagi bagus. Kapur itu ialah CaCO3, kalsium karbonat. Jadi oleh sebab itu bila kita campur saja kalsium karbonat CaCO3 plus dengan Eupatorium odorata, dengan ini dia jadi ubat luka yang sangat alami tapi berkesan. Itu yang pertama yang Pak Haji nak ajarkan.
Biasalah kalau kita duduk di kampung, kadang-kadang kena pacat. Kalau bukan pacat, lintah. Lintah. Lintah tu kalau dia dah mula, kita cabut, buangkan lintah tu, masih lagi keluar. Kerana ada, semalam Pak Ji dah ceritakan, iaitu apa? Hirudin. Ada enzim. Enzim dia membuat dia tidak membeku. Jadi oleh sebab itu, bila kita cara dia nak membekunya, daripada daun ni dah yang Allah Ta'ala ciptakan untuk kita. Masya Allah. Sangat hebat. Khusus untuk luka. Bagaimana dengan bahan-bahan yang lain? Okey, daripada pohon ini ada satu hormon yang dikenali sebagai sitokinin. Sitokinin ini atau cytokinin ini, dia selalunya kalau orang belajar dalam dunia perubatan, dia seolah-olah macam dengar, macam pernah dengar apa dia, hormon apa ni? Hormon untuk memudahkan bersalin. Biasanya kalau wanita nak bersalin, diberikan sitokinin, dia akan cepat untuk melahirkan anak. Jadi oleh sebab itu, akar dia mengandungi sitokinin. Biasanya orang dulu dia gunakan untuk keluarga berencana, tapi ini tak Pak Haji cadangkan. Ya, kalau kita gunakan nanti masalah kalau kita tak betul-betul guna, sebab akarnya ini mempunyai satu bahan yang boleh menyebabkan keracunan pada liver, pada hati. Boleh jadi keracunan akarnya kalau kita buat tak betul. Atau dia tak boleh untuk jadi ubat gugur ataupun untuk keluarga berencana, tetapi dia jadi embrio toksik. Bahaya tu. Kalau embrio toksik, kalau kita ambil, anak akan jadi cacat. Jadi oleh sebab itu, maka jangan buat-buat sendiri. Cuma ada dalam satu produk yang Pak Haji buat, iaitu ubat cacing. Dia digunakan sinergi. Persentage yang digunakan harus kecil, tidak boleh besar. Jadi oleh sebab itu, maka pencampuran sesuatu herba itu kadang-kadangnya tidak betul kerana terlalu banyak ataupun terlalu sedikit kerana tak disinergi atau diambil secara tunggal. Itu kebanyakannya boleh mendatangkan bahaya. Jadi maka kalau kita nak gunakan herba, kita harus memahami apakah dia herba tersebut mempunyai bahan beracun atau tidak. Misalnya yang ini dia juga mempunyai bahan tersebut. Tetapi kalau kita tahu sitokinin ini dia sangat-sangat bagus. Dia termasuk dalam 7 hormon. Ya, 7 hormon di dalam tumbuh-tumbuhan. Auksin, ya, gibberellin, juga sitokinin. Jadi sitokinin ini satu hormon untuk membesarkan dan mengeluarkan buah dan juga mengeluarkan daun, sama seperti kita tengok paja, ya. Kalau kita ambil kotoran ayam itu banyak nitrogen untuk daun, untuk nak bagi hijaukan daun, nak bagi dia yang kecil, pokok kecil nak besarkan. Tetapi kalau kotoran kambing, dia banyak fosfat. Kotoran kambing, kotoran sapi, guna untuk apa? Untuk bunga dan juga untuk buah. Jadi oleh sebab itu, kita tengok cara kegunaan dia. Ya, cara kegunaannya. Jadi kalau kita ambil daripada kotoran ayam, ini banyak nitrogen. Banyak untuk pertumbuhan, untuk daun, pokok bayam, pokok sawi, pokok kangkung, pokok yang kita nak ambil daunnya. Tapi kalau kita tengok untuk dia buah, pokok-pokok buah-buahan, maka banyak guna daripada kotoran kambing. Itu faham kan? Jadi begitu juga dengan pokok kerinyuh ini. Maka akarnya tadi boleh dijadikan sebagai satu POC yang berkesan sekali untuk tujuan peringkat pertumbuhan pokok. Bagi dia besar cepat. Bagi dia jadi macam POC. Apakah POC HPA ini menggunakan akar kerinyuh? Tidak. Tetapi boleh guna? Boleh. Apa dia? Cara dia? Baik. Pak Haji ajar pada hari ini cara kita menggunakannya. Macam mana cara gunakan? Jadi kita kena ingat bahawa cara menggunakan ini mesti berformulakan. Yang pertama, kita ambil dia sebanyak 10 kilo. Ya, 10 kilo dicampur dengan 10 liter air. 10 kilo campur dengan 10 liter air. Kemudian dicampur dengan 1 kilo gula merah. 1 kilo gula merah. Dah cukup? Dah cukup? Ya, dah cukup. Dia telah mempunyai satu hormon yang kuat yang bernama sitokinin. Masya Allah. Kalau kita peram berapa hari, ambil masa 1 bulan. Tetapi syaratnya, ada syarat. Apa tu syaratnya? Syarat guna air hujan.
air hujan. Itu dia. Jadi hujan yang turun ini Pak Haji selalu sebut matar rahmat, hujan rahmat. Sebab apa? Kalaulah hujan itu kita ambil hanya 10 kilo saja, 10 liter saja kita ambil, kita campur dia dengan 10 juga akar ini, maka kita rendamkan, masuk saja dengan gula merah 1 kilo, Masya Allah, sudah. Dia akan menjadi sebagai pupuk yang murah. Ya, murah ya, hujan, tunggu hujan, sekarang musim hujan. Ini pohon yang tumbuh begitu banyak, hanya perlu tunggu 1 bulan saja. Siap pementasi itu baunya macam tapai. Ini saya panggil tapai. Jadi bila dia bau macam tapai, bukan busuk, maka dia sudah boleh guna. Kita semprotkan, kita spraykan. Ingat, nisbahnya tak boleh banyak. Satu tutup ini yang dah siap itu, satu tutup ini untuk 10 liter. Untuk 10 liter. Masuk dengan air biasa, spray untuk semua. Dan ini menjadi anti hama nombor 1. Penyakit tak ada, penyakit kerinting daun tak ada, hama-hama pun tak suka datang, dan dia membesarkan pohon. 1 di dalam 3 dalam 1. Apa tu 3? Anti hama, antivirus, dan dia menjadi zat penyubur bumi. Jadi oleh kerana jadi zat penyubur bumi ada dalam 1, iaitu pohon ini. Obat luka dalam masa Perang Dunia yang kedua, ubat luka untuk hari ini, dan juga digunakan juga sebagai obat untuk tanam-tanaman. Masya Allah. Sudah Pak Haji sebutkan filosofinya, sesuatu yang baik untuk manusia, baik juga untuk haiwan. Menutup luka kepada manusia, menutup luka haiwan, menutup luka tumbuh-tumbuhan. Jadi oleh sebab itu, tumbuh-tumbuhan tak boleh jadi besar, ya, tak boleh jadi besar, lambat membesar, ada banyak penyakit kalau kita tak gunakan pohon kerinyuh ini. Masya Allah, subhanallah. Itu pelajaran kita yang pertama. Yang kedua, kita boleh gunakan juga daripada pohon ini. Ini senduduk. Senduduk yang ada bunga tapi belum lagi berkembang, daun senduduk. Daun senduduk ini pun begitu juga, hanya perlu tumbuk saja daun itu, letak di tempat yang luka, insya-Allah berhenti lukanya. Sama juga seperti daun ini, daun odorata tadi. Senduduk ini yang banyak melastoma, melastoma malabatricum, banyak ada di tempat kita tu, ambil daunnya itu tumbuk, letak di tempat luka, masya-Allah berhenti juga lukanya itu. Allah menjadikan ubat luka ni banyak pada daun-daun yang kita tidak ketahui. Itu ada di antaranya. Baik, senduduk ini pun banyak khasiatnya. Selain daripada itu, kita boleh gunakan akarnya ini. Akar senduduk boleh guna untuk penyakit keputihan. Ya, untuk penyakit keputihan. Dan dia juga mempunyai sifat astringent, yakni sepet ataupun kelat, mempunyai bahan untuk kencing manis. Biasanya senduduk ini ada berbagai jenis, ada yang bunga pink, ya, ada senduduk besar dipanggil senduduk gajah. Biasanya kalau senduduk gajah yang besar itu, akarnya diambil, dimasukkan dalam obat untuk orang stroke. Orang stroke. Ya, di mana orang stroke kita gunakan daripada senduduk gajah, yakni senduduk yang pohonnya besar itu, sebab dia mempunyai kesan yang sangat bagus. Biasanya orang stroke kerana darah tinggi, kerana kencing manis, kerana penyakit jantung, kerana ada permasalahan yang lain, maka kita rawat dia dengan menggunakan akar daripada senduduk ini untuk penyakit keputihan dan juga untuk luka, dan juga akar digunakan untuk sakit perut. Orang yang ada masalah sakit di dalam perut ini, ada, kita panggil ada mah, ada gastrik, juga kita gunakan daripada akar senduduk. Masya Allah, baru 2 herba ini yang orang buang, orang tebas, orang potong, orang tidak mahu, dan orang anggap ini sebagai satu gulma, satu rumpai yang tidak ada maknanya pada diri mereka. Ingat, sesuatu yang kadang-kadang tidak berguna kepada seseorang tetapi tak sangat diperlukan oleh orang yang lain. Kerana manusia ini ataupun kerana Allah ciptakan alam ini, semuanya berguna. Jadi orang yang pintar, orang yang pandai menggunakan semua fasilitis yang ada, yang Allah bagikan di atas muka bumi ini, ya, mencipta peluang.
Ya, bukan kita mencari peluang. Kalau kita mencari peluang, sama seperti kita mencari pekerjaan. Banyak orang cari pekerjaan, maka dia tak akan berjumpa dengan pekerjaan. Cari pekerjaan, ada kerja kat di sini, ada kerja di pabrik ini, di kilang ini, dia mencari. Tetapi orang Islam itu kehandalannya ialah mencipta peluang. Ya, mencipta peluang ini adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Hadis Nabi bila Nabi mengatakan bahawa sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat kepada orang ramai. Kalau dia nak bagi manfaat kepada orang ramai, dia mesti menjadi seperti magnet. Magnet yang boleh memberikan peluang kepada orang. Jadi oleh sebab itu, bagaimana nak jadi magnet? Magnet itu dia mesti mencipta peluang. Mencipta peluang, yang pertama sekali bagaimana kita nak mencipta peluang, kita harus melihat semua yang ada di persekitaran kita ini, semua berarti, semua berguna dan semua boleh digunakan untuk membina sebuah peluang. Ya, jadi oleh sebab itu kita cipta peluang. Apabila kita mencipta peluang, misal kata ini kita membuat obat-obatan, ini kita membuat POC, dengan ini kita membuat daripada racun-racun untuk serangga, misalnya, itu kita sudah mula mencipta. Maka itulah tujuan manusia hidup di atas muka bumi ini, untuk mencipta kreativiti, untuk menghidupkan sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Cuma dalam soal ibadah kepada Allah, maka ini tidak boleh kita berkreativiti. Kerana ibadah itu mesti mengikut seperti yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita tidak boleh berkreativiti. Misalnya kita lihat orang lain bermeditasi, agama Hindu misalnya. Mereka duduk di suatu tempat, ya, melakukan meditasi samandi, ya, untuk menyatukan diri dengan alam. Kita pun melakukan begitu juga. Orang Islam tidak boleh, dia tak boleh ada hukum tasyabuh. Tasyabuh ini iaitu menyerupai. Nabi kata kalau kita menyerupai suatu kaum beribadat seperti itu, kan kita mengikut pada kaum tersebut, kita mengikut agama kaum tersebut. Sebab itu tidak boleh. Sebab itu Nabi SAW apabila melihat ada sahabat yang membaca kitab Taurat, ya, kitab Taurat, maka Nabi SAW melarang bahawa Al-Quran itu sudah cukup, sempurna, cukup. Jadi kalau begitu, maka kita boleh berkreativiti untuk semua, untuk alam ini. Dia menjadi satu kebaikan kepada kita, kebaikan kepada seluruh alam ini. Tetapi dalam soal ibadah kita kepada Allah, kita harus mengikuti ittiba' as-sunnah Nabi SAW. Itu asas, ya. Itu asas yang kita nak pegang. Dalam dunia ubatan kita boleh berkreativiti. Boleh mengambil apapun ini, belajar tentang kelebihan, cara mengolah, cara guna. Allah suka. Allah suka sebab kita menggunakan daripada semua yang diciptakan olehnya. Pohon senduduk kita ambil, kita faham, kita guna, kita olah, kita beri kepada umat ini mendapat manfaatnya. Allah suka. Allah suka. Ya, sebab ini ada untuk kemaslahatan di dalam hidup. Jadi oleh sebab itu, maka jangan kita matikan kreativiti yang ada dalam diri kita. Kerana hikmah Allah menciptakan akal kepada manusia ini untuk manusia itu berkreativiti. Ya, itu adalah asasnya. Okey. Seterusnya itu ada untuk ubat luka. Yang pertama Pak Jidah tunjukkan. Yang kedua, yang ketiga ini. Ni apa mungkin bapak ibu tengok tak jelas apa dia. Ini kalau bahasa Malaysia panggil jerami. Jerami padi. Kalau Indonesia panggil merang. Merang kalau bahasa Malaysia, merang tu anak harimau. Anak harimau yang makan ayam pada waktu malam itu merang namanya, iaitu jerami, ya, jerami. Selepas pokok padi tersebut, pohon padi tersebut diambil padinya, maka batang-batangnya itu dipanggil jerami. Jerami adalah ubat luka. Jerami adalah ubat luka. Bagaimana cara dia? Caranya ialah kita bakar jerami tersebut. Jerami ini dibakar. Bila kita bakar, dia menyala. Mohon ambil dia punya lighter, kita bakar sikit bagi dia menyala. Kita ambil abunya. Bila kita ambil abunya, abu campur dengan minyak. Minyak apa? Minyak apa pun bisa. Minyak BCO bagus tapi mahal. Minyak kelapa bagus. Minyak zaitun lagi-lagi bagus. Minyak apa? Semua jenis minyak.
campurkan saja dengan abunya ini. Bila kita bakar, dia jadi abu, dia jadi hitam. Maka yang hitam itulah untuk menutup luka. Jadi oleh sebab itu, kalau ada yang ingin nak berkreativiti, menghasilkan produk, ambil saja minyak, bakar yang ni dulu, campur dengan minyak sampai minyak itu dimasukkan, kemudian pelan-pelan abu ini ke dalam minyak tersebut, dia aduk sampailah minyak tu jadi hitam. Sudah siap, boleh digunakan khusus untuk luka. Boleh. Masya Allah. Merang ni apa lagi kegunaannya? Ya, abu tadi kalau dicampur dengan air boleh guna untuk shampoo di kepala untuk buang ketombe. Jadinya kita buat dia begini. Jadi kita bakar. Cuba Pak Haji bakar tengok ya. Jadi kalau kita bakar, dia mudah, dia jadi hitam. Cuba kita lihat. Ni. Jangan terbakar bangunan sudah ya. Itu dia. Lembab sikit, basah hujan malam tadi. Apabila kita bakar itu, terdapat yang warna hitam, arangnya warna hitam tu. Yang hitam itulah yang kita gunakan khususnya untuk campur dalam minyak untuk luka. Begitu juga yang hitam tu kalau kita gunakan ke dalam air, dia jadi juga ubat untuk ni. Untuk apa? Untuk ketombe, untuk kelemomor. Jadi kita boleh buat shampoo air daripada merang ini. Kalau kita buat, kita boleh buat shampoo untuk rambut. Bagus sekali. Dia juga menghitamkan rambut. Dia juga menghitamkan juga rambut. Jadi itu dia antaranya. Jadi yang hitam itulah. Cuba tengok. Itu digunakan. Baik, inilah juga yang digunakan oleh Fatimah Az-Zahra ketika Rasulullah SAW pulang daripada peperangan Uhud. Di pipi kanan Rasul ni luka, maka darah keluar tidak berhenti. Maka Rasul singgah di rumah Fatimah. Sayyidina Ali membawa air lalu membasuh luka tersebut. Kemudian Fatimah Az-Zahra, puteri kesayangan Rasulullah SAW, mengambil tikar yang dibuat daripada daun lalu membakarnya. Jadi hitam begini. Maka ini daripada hitam inilah dia ambil, diletakkan itu, lalu abunya itu menyebabkan luka yang berhenti. Subhanallah. Maha suci. Maha suci Allah. Ya, yang mana kita melihat bahawa salah satu daripada pengobatan yang telah digunakan sewaktu hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi ialah daripada abu yang dibakar, daripada tikar yang dibuat daripada daun. Masya Allah, itu sangat hebat. Jadi oleh sebab itu, maka jerami padi itu pun, jerami padi itu pun selain daripada kita bakar untuk jadi pupuk, jadi baja semula kepada pokok padi tersebut, boleh digunakan untuk ubat. Masya Allah. Ya, itulah dia kegunaannya. Baik. Selain daripada ini, apa lagi herba-herba yang ada di keliling rumah kita yang boleh kita jadikan ubat luka di luar sebelum kita cerita luka di sebelah dalam. Apa dia? Salah satunya aloe vera. Aloe vera lagi cepat. Aloe vera ni termasuklah luka datang daripada luka terbakar api atau minyak. Minyak yang kita kena minyak atau kita kena api atau luka, cara nak hentikan luka tersebut ialah dengan menggunakan aloe vera. Lidah buaya kita potong sikit di tengahnya itu, ambil jelinya itu bersama dengan itu sebelah yang kita telah potongkan itu, letak, ditempelkan, dia berhenti. Itu aloe vera, sangat dahsyat. Aloe vera ini dalam pengobatan Islam ada digunakan, dipanggil jadam. Pahit macam jadam. Jadam itu ialah aloe vera. Kalau dalam masyarakat Melayu dulu, sesuatu herba, ubat peracikan herba, pasti dimasukkan jadam. Jadam ini banyak kegunaannya. Salah satunya, dia adalah sebagai pelawas. Jadam, aloe vera adalah sebagai satu pelawas. Yang kedua, aloe vera ini dia memang bukan hanya untuk luka di luar, tapi kalau kita ambil, dia baik untuk luka di dalam.
aloe vera. Aloe vera ialah satu herba yang sangat-sangat bagus digunakan dalam bentuk jadam sebagai ubat periuk, ubat didihan dulu, digunakan untuk mengubati orang yang selepas bersalin, orang yang ada masalah aksiden, orang yang ada masalah luka-luka terjatuh misalnya, dia gunakan aloe vera. Aloe vera ini sangat-sangat bagus dan sangat-sangat hebat dan sangat-sangat orang kata apa, sangat-sangat memberikan dia punya kesan penyembuhan yang cepat. Aloe vera ini sekarang banyak dijadikan dalam bentuk gel untuk anti radang. Orang yang ada permasalahan, misal kata ya, sebagai contoh, orang ada masalah penyakit kencing manis, panas kakinya pada waktu malam, menyucuk-nyucuk seperti jarum itu, cara dia hendaklah didinginkan dengan aloe vera. Ambil gel aloe vera, boleh digunakan. Orang yang ada gout, boleh guna gel aloe vera. Orang yang ada peradangan, bengkak, boleh guna gel aloe vera. Boleh ambil aloe vera. Aloe vera itu sesuatu yang mendinginkan. Dia adalah satu pengobatan daripada pengobatan Islam yang ditinggalkan. Jadi oleh sebab itu, maka kita jangan lagi tinggalkan perubatan ini. Angkat semula aloe vera. Guna semula. Pak Ji lihat aloe vera ni yang paling banyak di Kalimantan. Besar-besar di Pontianak, Masya Allah, besar-besar begitu. Satu, kalau yang besar betul-betul tu kadang-kadang 1 kilo, setangkanya 1 kilo, setengah kilo, Masya Allah. Itu aloe vera. Dan aloe vera ini juga digunakan sebagai pupuk, sebagai baja yang sangat bagus. Ingat ya Bapa Ibu sekalian, cara paling mudah, semua ubat-ubat daripada herba yang mempunyai sifat untuk anti luka, semua boleh digunakan untuk tujuan pupuk atau baja POC, semua. Termasuk aloe vera, bagus untuk luka, guna untuk pupuk ataupun membuat baja. Begitu juga dengan daun senduduk, guna untuk luka, paling bagus untuk membuat baja. Begitu juga dengan rumput Jepun, bagus untuk luka, bagus juga untuk membuat pupuk dan baja. Begitu aloe vera dibuat, sama juga 10-10-1, 10 kilo liter air, 1 ambil daripada gula merah. Sama juga. Sama kontaknya. Jadi kalau begitu, besok kalau jumpa ada pohon lain yang digunakan untuk luka, ketahuilah bahawa dia adalah juga boleh digunakan untuk tujuan membuat pupuk. Boleh gunakan untuk membuat baja POC. Misalnya apa dia? Daun binahong. Daun binahong. Di Malaysia panggil daun apa? Sebenarnya daun bidahong juga. Daun macam daun sirih tu menjala, yang atasnya berwarna hijau, bawahnya warna merah. Indonesia panggil juga binahong. Itu pun sama juga. Kita tumbuk, boleh letak di tempat luka, berhenti luka. Sama juga boleh gunakan untuk pupuk, untuk baja. Baja itu berartinya menutup luka yang ada pada tumbuh-tumbuhan. Kalau manusia, menutup luka yang ada di kulit manusia ataupun di dalam tubuh manusia. Itu boleh digunakan. Masya Allah, kita gunakan daripada binahong, aloe vera, senduduk, boleh kita gunakan. Masya Allah, itu yang Pak Haji sebutkan 4 cukup untuk hari ini. 1, 2, 3, yang keempat ialah binahong. Okey, 4 herba tersebut boleh tumbuk-tumbuk, letak untuk kegunaan luarnya. Baik, untuk kegunaan dalamnya pula, maka ada beberapa herba yang berfungsi untuk menutup luka sebelah dalam ini. Ya, minta maaf ya. Bismillah. Dia herba yang kita gunakan untuk menutup di sebahagian dalam ini, salah satunya ialah spirulina. Kalau luka kita luka di sebelah dalam kita, maka terbaik kita guna spirulina. Macam mana kita nak tahu tubuh badan kita luka di sebelah dalam? Kalau kita tak aksiden, kita tak tabrakan, kita tidak terjatuh, tapi kita nak tahu apakah dalam tubuh badan kita mengalami luka yang banyak. Senang saja. Cuba kita bekam. Ketika kita bekam, maka darah yang keluar itu banyak darah yang hitam mengumpal, kental. Itu menunjukkan bahawa kadar luka yang berlaku di dalam tubuh badan kita.
Kalau kita buka dalam kitab-kitab Al-Hijamah, kitab bekam, banyaknya darah kental, darah yang kental, darah yang likat ini, ya, yang seperti jelly ini, menunjukkan banyak lukanya di bahagian jantung. Bahagian jantung. Sebab itu bekam terbaik, ya betul, untuk kesemua titik-titik bekam sunnah Nabi SAW. Tetapi ada titik-titik juga, titik sunnah juga di belakang ini. Itu minimalnya. Kalau kita tak bekam di bahagian lain, bekamlah di sebahagian belakang ini, kerana kita nak keluarkan darah-darah yang ada di bahagian jantung, yang mana darah ini adalah darah-darah hasil pecahnya kapilari darah-darah kecil. Begitu di otak kita sentiasa pecah, terawat dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka kita bekam. Jadi kalau begitu, kalau bagaimana cara dia, ya, bagaimanakah cara untuk merawat luka di dalam tubuh badan kita ini? Caranya ialah menggunakan spirulina. Spirulina itu adalah bahan untuk menutup luka-luka daripada kapilari darah yang kecil di dalam tubuh badan kita. Setiap saat dia pecah. Jadi oleh sebab itu, kalau kita nak mendapatkan blood circulation yang bagus, darah yang bagus, darah yang mengandungi oksigen yang cukup, maka jangan tinggal spirulina. Kerana spirulina itu adalah salah satu daripada herba khususnya untuk luka di dalam tubuh badan kita, spirulina. Jadi kalau orang itu lemah, lesu, apa juga penyakit yang mendatangkan kelemahan dalam tubuh badan kita, apa juga penyakit, maka berikanlah spirulina. Cuma spirulina tak diberikan kepada satu penyakit, iaitu namanya thalassemia. Orang penyakit thalassemia tidak diberikan spirulina atau tumbuh-tumbuhan hijau. Sebab apa? Sebab tumbuhan hijau ini dia mengandungi zat besi yang tinggi. Kalau spirulina dia mengandungi zat besi yang tinggi. Moringa, kelor mempunyai zat besi yang tinggi. Bila itu tinggi, maka dia akan menyebabkan apa? Dia akan menyebabkan kelebihan zat besi tersebut. Jadi oleh sebab itu orang yang ada thalassemia dia sedia lebih zat besi. Kalau kita ambil lagi yang berwarna hijau, dia akan menambah menjadi semakin parah. Jadi oleh sebab itu, maka bila orang itu ada thalassemia, kita tidak berikan dia dengan spirulina. Tidak bagi dengan spirulina. Selain daripada itu, kita berikanlah dengan spirulina. Banyak kesihatan kita sembuh dengan spirulina. Kerana selain daripada zat besi, untuk ibu selepas bersalin perlukan zat besi, kita berikan dengan spirulina. Dia juga adalah untuk menutup luka-luka hasil selepas orang itu bersalin. Orang kalau kita sudah bersalin, kalau seorang itu bersalin, dia ambil zat besi yang ada di hospital, di rumah sakit, kita ambil, kita makan dia jadi sembelit. Dia jadi sembelit, najis itu keluar jadi hitam. Tetapi kalau kita ambil zat besi daripada spirulina, malah dia tak sembelit, lawas, tetapi cepat recover daripada zat besi yang kurang dalam tubuh badan kita, kerana darah kita itu keluar begitu banyak ketika melahirkan anak. Itu kelebihannya. Jadi kalau begitu, ubat luka di dalam tubuh badan kita ini yang terbaiknya bernama spirulina. Yang kedua, ubat luka dalam tubuh badan kita ini bernama pegaga. Pegaga salah satu lagi herba yang digunakan untuk menutup luka. Apatah lagi luka di bahagian kepala. Misalnya berlakunya pendarahan atau terjadinya darah beku di dalam kepala. Bila berlaku pendarahan di dalam kepala ini ada darah beku, maka biasanya terjadi koma, stroke, sakit kepala. Jadi apa-apa juga yang merasakan ketidaksenangan dia, sebab terdapat itu menyebabkan lupa dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak keluarkan darah beku di dalam kepala kita? Operasi itu pengobatan alopati. Kalau dalam herba dia keluarkan itu melalui 3 cara. Yang pertama berbekam. Yang kedua, dia ambil pegaga. Yang ketiga, dia lomorkan kepala ini dengan minyak but-but atau MPH. Dilomorkan. Kerana minyak itu dia menghangatkan dan akhirnya darah beku tersebut
dia akan hilang dengan izin Allah. Ini bapa ibu boleh cuba kepada mereka yang sudah dikatakan ada darah beku di dalam kepalanya itu. Dilomorkan kepalanya itu dengan lomor, artinya basahkan betul-betul sampai dia basah betul-betul, dan dia akan menghilangkan daripada ketolan darah yang ada dalam otak tersebut. Menarik kan? Bagi dia minum dengan apa? Dengan pegaga. Lagi menarik, berikan dia dengan aspirina. Itu kaedah untuk menyembuhkan luka di dalam tubuh badan kita. Satu lagi yang boleh kita gunakan ialah menggunakan gamat, atau dalam bahasa Indonesia panggil tripang. Ini juga sangat baik. Bapa dan ibu sekalian, kalau kita ambil gamat ya, kita ni macam gamat lah, contohnya gamat. Kita ambil pisau, kita potong perut gamat tu, ambil air dia. Ini gamat hidup ni, kita letakkan dia dekat laut. Nanti sebulan kemudian kita jumpa lagi, perutnya telah pun bercantum. Sebab apa? Sebab itulah keupayaan gamat yang Allah Ta'ala cipta dia untuk luka dalam tubuh badan kita. Ya, kalau di luar dijadikan minyak gamat. Ya. Tetapi kalau sebelah dalamnya itu kita buat dalam kapsul gamat. Bila kapsul gamat emas ini, gamat emas tu gamat yang kecil warna kuning, orang panggil gamat emas. Jadi bila kita gunakan itu, maka dengan cepat luka kita tercover dalam tubuh badan kita. Cepat luka. Orang ada emah, banyak orang bertanya dekat Pak Haji, apa ubat emah sebenarnya? Gamat, tripang. Kita ada kekambar gold kekambar apa yang dikeluarkan di Indonesia. Di Malaysia ada kapsul gamat emas. Jadi itu semua ada sangat baik. Air gamat boleh kita gunakan, kapsul gamat kita boleh gunakan. Kalau di luar boleh gunakan krim gamat, boleh gunakan. Gamat ini dia pula mempunyai apa dipanggil glukosamin, dan juga dia mempunyai chondroitin. Glukosamin, chondroitin, omega 3 semua ada kepada gamat. Apa dia glukosamin dan chondroitin? Dia adalah bahan yang paling baik untuk joint, untuk sendi lutut. Macam Pak Haji sebutkan bahawa sendi ini baik untuk kolagen, baik dengan menggunakan kolagen. Kolagen ini yang kita ambil daripada sirip daripada ikan merah. Itu memang betul. Tapi salah satu bahan yang bagus lagi, yang kuat lagi, iaitu kita ambil daripada gamat. Masya Allah. Gamat ini dia juga kalau kita ambil dia, kita makan, dia buat sup, dia akan menjadikan kulit kita licin, halus. Ya, halus. Sama seperti kita ambil kolagen, kulitnya akan jadi halus dan akan jadi licin. Jadi oleh sebab itu, maka gamat salah satu pengobatan yang kita kena ada di rumah kita untuk wanita selepas bersalin, untuk selepas operasi, untuk tabrakan, untuk aksiden, untuk jatuh, untuk darah beku, untuk stroke, untuk masalah jantung. Ya, betul. Ya, dia ada omega 3, ada DHA dan EPA. DHA untuk otak, EPA untuk jantung. Subhanallah. Jadi sebab itu filosofinya yang Pak Haji sebutkan, suatu herba itu dia bukan hanya khusus kepada satu bahagian tubuh saja. Herba ni untuk jantung saja, herba ni untuk paru-paru saja, herba ni untuk otak saja. Tidak. Ya, Allah membuat keseimbangan. Herba itu boleh digunakan daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Tetapi ada yang khususnya. Yang khususnya ada, tetapi kebaikannya untuk daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Jadi oleh sebab itu, herba diambil oleh orang sihat. Orang sihat lebih perlu herba daripada orang sakit. Kenapa? Supaya dia dapat mempertahankan kesihatannya, supaya dia dapat maintain kesihatannya. Apakah soalannya? Apakah bila orang tu ambil herba dia tidak akan sakit? Kita tak boleh bertanya macam tu. Walaupun doktor dia sakit, walaupun doktor spesialis dia mati, walaupun orang itu pintar dalam ilmu apa juga, sakit dan mati ini sudah ketentuan daripada Allah. Tetapi kita memilih takdir yang lebih baik. Kalau orang itu ambil obat
Maka kalau dia sakit, kemungkinan besar sakitnya hanya 2 hari saja. Tapi kalau dia memilih tidak ambil ubat, kemungkinan besar sakitnya 2 tahun. Jadi kita lari daripada satu takdir kepada satu takdir yang lain. Bukan berartinya kita lari daripada takdir. Bukan berartinya kita engkar kepada takdir. Tetapi kita mengikuti takdir apa yang ditentukan sebagai ibadah kita kepada Allah. Iaitu kita berikhtiar, berusaha, bertawakal dan mencari obat. Kerana Nabi SAW menyebutkan bahawa likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Berartinya bila Nabi mengatakan setiap penyakit ada ubat, berarti Nabi menyuruh kita mencari ubat. Mencari ubat. Itu artinya Nabi memberikan arahan kepada kita secara indirect. Bila orang tu sakit, Nabi akan kata setiap penyakit ada ubat, berartinya mencari obat. Dan dalam hadis yang lain Nabi kata berobatlah wahai hamba Allah, berobatlah wahai hamba Allah. Kerana Allah yang menciptakan sakit, Dia menciptakan ubat. Jadi Nabi SAW menyuruh kita mencari obat. Tapi yang menyembuhkan itu siapa? Allah. Allah yang menyembuhkan kita ini, dan Allah menjadikan hidup ini ada sebab. Allah jadikan hidup ini jadi sebab. Tetapi sebab hakikat yang sebenarnya datang daripada Allah. Bila kita lapar, kita makan. Tetapi hakikat yang menghilangkan kelaparan itu Allah. Bila kita haus, kita minum. Allah jadikan hakikatnya yang menghilangkan haus itu adalah Allah. Itu keyakinan kita. Keyakinan kita tidak meletakkan iman kepada benda. Kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang Pak Haji sebutkan daripada mula sampai ke saat itu adalah merupakan ikhtiar kita sebagai manusia, sebagai hamba Allah. Wahai hamba Allah, berikhtiarlah kamu. Ya, kita berikhtiar. Kita berikhtiar. Allah menyuruh Nabi Musa alaihissalam, pukullah kamu. Pukullah wahai Musa tongkat kamu di laut. Allah tidak berkehendakkan tongkat Nabi Musa untuk membelah lautan. Tak berkehendak Allah, hanya kun fayakun. Tapi Allah berkehendakkan ikhtiar. Ikhtiar sebagai seorang hamba, wahai Musa, pukul tongkatmu. Barulah Allah jadikan kun. Baru Allah jadi fayakun. Jadilah jalan yang membolehkan Nabi Musa membawa Bani Israel lewat, lari daripada kejaman Firaun. Itu di antaranya ikhtiar. Buat dulu. Jadi bila kita ada ikhtiar, kemudian kita telah berikhtiar, kemudian baru kita menyerahkan diri kita kepada Allah, baru komplit yang dinamakan pengobatan Islam. Pengobatan Islam kita tidak boleh menjadikan sama seperti kita mencari rezeki. Kita duduk di masjid, kita berdoa, ya Allah berilah kepada aku rezeki, ya Allah datangkanlah kepada aku rezeki. Hari-hari kita duduk dekat masjid. Betulkah begitu? Tak betul. Sayyidina Umar bin Khattab pernah memarahi pemuda. Dia kata, wahai pemuda, kalau kamu duduk dalam masjid ni, kemudian kamu berdoa, wahai Tuhanku, kurniakanlah nikmat yang ada di sisimu. Ketahuilah wahai pemuda, kata Sayyidina Umar, sesungguhnya langit itu tak pernah menghujamkan emas atau perak. Apa artinya? Langit tak pernah menghujamkan emas atau perak. Berdoa di dalam masjid, minta masjid, bagus. Itu lambang hamba taqarrub kita kepada Allah. Tetapi harus menggunakan tulang-tulang kita yang Allah ciptakan ini untuk bekerja mencari rezeki di tengah rezeki-rezeki yang Allah berikan pada kita. Sama seperti orang lain. Sebab tu hebatnya Nabi Daud alaihissalam, bila beliau sendiri bekerja membuat baju besi untuk mencari makanan untuk ahli keluarganya. Masya Allah. Rasulullah SAW menjadi pengembala kambing. Rasulullah SAW menjadi seorang peniaga. Rasulullah SAW juga terkenal sebagai peniaga di tanah Hijaz. Siapa yang tak kenal Muhammad bin Abdullah, seorang peniaga yang al-amin, ia terkena amanahnya. Jadi oleh sebab itu, bila kita berubat, kita tidak boleh mengambil satu sikap berdoa tanpa kita berusaha. Ya, dia kata berusaha, doa itu pun berusaha juga, betul. Tetapi kita kena pergi kepada hakikatnya.
Bapa Ibu sekalian, kita kena memahami bahawa hakikat daripada kita itu ialah kita kena berikhtiar dan sebagainya. Baik, itu yang pertama Pak Haji sebut. Yang pertama spirina, yang kedua pegaga, yang ketiga adalah gamat, dan yang akhirnya Pak Haji nak sebut ialah semuanya itu boleh ambil di dalam minyak but-but atau minyak Pak Haji. Malah ini yang paling mudah dah tersedia. Luka di luar, luka di dalam. Bagaimana? Luka dalam, minum saja. Ada anak pun boleh minum. Suka anak-anak nak minum ni. Tak boleh minum, nanti ada bahan kimia. Siapa masuk bahan kimia? Pengobatan kita alamiah, ilahiyah. Alamiah tak boleh masuk kimia. Itu yang warna hitam itu bukankah pewarna dalam minyak? Tidak. Memang banyak pewarna minyak itu, kebanyakannya warnanya hitam, dimasukkan bahan kimia pewarna. Tapi yang kita masuk ini bukannya bahan kimia, tetapi arang yang hitam yang kita bakar tadi ni. Tetapi yang kita bakar daripada pokok-pokok kayu yang kita bakar membentuk cakul. Cakul ialah arang, karbon aktif. Di dalam ni yang hitam itu namanya karbon aktif. Karbon aktif ini dia sama seperti mana kalau orang ada minum. Orang kata gastrik ya, kita minum. Alhamdulillah, kembung perut minum. Alhamdulillah, sebab dia adalah arang. Arang tu pun sama juga dalam hadis Nabi SAW, dia menutup luka. Luka di perut namanya gastrik, namanya tokak lambung. Luka dekat bahagian jantung, luka dekat bahagian pembuluh-pembuluh darah, luka di organ-organ yang tertentu dalam tubuh badan kita disembuhkan dengan menggunakan minyak. Ekstrak minyak. Minyak apa? MPH ataupun menggunakan minyak but-but, MBB. Itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita menggunakan minyak ini, salah satu daripada bahan untuk menutup luka tadi namanya kolagen. Kolagen sangat-sangat baik. Misalnya apa yang kita katakan kolagen? Kapsul yang kita gunakan untuk ubat, itu dipanggil kolagen. Itu juga bagus untuk luka. Tetapi kolagen ini diambil daripada mana? Ada gamat dan ada juga yang diambil daripada sumber-sumber haiwan. Kebanyakannya daripada haiwan. Misalnya dhab kita ambil, atau juga kita ambil daripada diambil daripada perut sapi. Perut sapi itu diambil, dikeringkan betul-betul, dijadikan juga untuk ubat untuk hilang luka. Atau diambil daripada belut sidat yang paling banyak sekali. Atau diambil daripada bahagian-bahagian yang boleh mendatangkan kolagen. Kebanyakannya daripada sumber haiwan. Haiwan itu yang halal, pasti yang halal. Jadi oleh sebab itu maka dia cepat hilang. Jadi kalau kita luka, kita rinjis-rinjis, kita letakkan situ, itu untuk di luarnya. Yang ubat makannya, ya aspirina, gamat, boleh guna juga pegaga. Dan kita boleh gunakan juga minyak ini, Masya Allah, subhanallah. Kalau kena air panas, cepat-cepat. Tapi kalau kena air panas, jangan kita sapu ya. Dia bertambah lagi peradangan, tapi rinjis-rinjis. Macam tu. Itu di antaranya. Kemudian boleh guna juga untuk batuk. Gunakan juga untuk tonsilitis, tonsil, amenal. Batuk berpanjangan, sakit dada. Sakit dada sebelah kiri. Bila hari ni sakit dada, takut jantungnya silent killer, takut sakit dada ni COVID-19 lah, sakit dada kerana takut sekali, sakit dada sikit terasa berat sekali. Selalunya akan timbul satu ketakutan. Orang tu akan hantar, Pak Haji tolong aku, sebab apa? Aku sakit dada, tariknya nyeri sekali. Sebab apa? Dia terbayang COVID-19. Sebenarnya dia tak ada apa, masalah gastrik je, saja. Ambil minyak bubuk, ambil MPH, minum. Ya, ambil apa lagi? Ambil 7 angin, minum. Oh, dia kata, ya bagus, alhamdulillah. Ada minum susu tak pagi tadi? Minum. Ada minum susu tak pada malam hari tadi? Minum. Minum susu tadi ada terkontaminasi.
Susu lama apa? Susu itu ada terkontaminasi. Jadi oleh sebab itu saya nak bagi tahu bapa ibu sekalian, susu harus kita lihat betul-betul. Sebab kadang-kadang kalau kita sudah buka, kalau kita tengok betul-betul, kena cium. Kalau ada bau sedikit fermentasi, kena buang. Sebab susulah yang paling cepat menjadi racun di dalam tubuh badan kita. Itu mesti ingat. Sebab itu kalau anak-anak jadi mencret, diarrhea, muntah, tengok susu. Kadang-kadang susu yang kita beri padanya tak sesuai dengan dirinya. Mesti tukar susu. Kadang-kadang kalau dia tak sesuai, dia tumbuh merah-merah, mesti kita tukar susu tersebut. Anak kecil paling sesuai dengan susu ibu. Tapi susu ibu tidak keluar. Susu ibu itu tidak keluar, masih belum ada susu. Jadi anak tu nak makan apa misalnya ya, dia pun berikan daripada susu yang lain. Maka paling tidak bagus ialah susu formula. Susu formula itu tidak bagus untuk anak-anak. Tetapi kalau sudah tidak ada susu apa yang kita nak berikan lagi? Jadi itulah, maka saya ingatkan bahawa harus lihat bahawa banyak susu-susu yang diberikan itu yang tidak sesuai dengan anak kecilnya itu. Kalau boleh susu sendiri sampai sebelum umur 2 tahun. Boleh kita ibu-ibu menyusukannya sebagainya. Dan ada permasalahan lagi pada susu ini. Banyak dari satu permasalahan fenomena susu daripada lembu gila. Banyak lembu yang jadi penyakit lembu gila. Jadi DNA lembu gila itu ada dalam susu. Maka bila ibu-ibu memberikan susu kepada anak-anak, dia mendapat DNA daripada lembu-lembu yang tak sihat. Penyakit lembu, penyakit kuku dan mulut lembu dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka susu ini pernah kita dengar satu ekonomi yang rosak di suatu ketika dulu, industri susu daripada negeri China. Bagaimana susu yang dibuat oleh negeri China yang menyebabkan mati dan menyebabkan penyakit kepada anak-anak bila mengambil susu itu. Lalu akhirnya susu tersebut telah dipanggil semula dan dihentikan pengeluaran, dan industri lembu, susu lembu di negeri China hancur habis. Ini dipanggil integrity kolektif. Bila jatuh semua, sampai menterinya itu bunuh diri. Sebab apa? Sebab hancur. Jadi ribu-ribu malah juta ekor lembu yang tak boleh keluar. Sebab negara tidak berani untuk import. Sebab boleh menyebabkan keracunan. Apa yang Pak nak sebutkan dekat sini, bahawa susu ini kena hati-hati. Kadang-kadang dia ada racun. Untuk anak-anak itu harus perhati ya. Kalau muntah kemudian dia jadi mencret, hati-hati itu. Itu ibu-ibu, maka lebih baik kita berikan dengan susu ibu itu sendiri. Ya, kalau ibu itu memberi susu sendiri kepada anaknya itu, maka dia mengalir, kasih sayangnya mengalir. Ketika ibu letak ya, tengok ada sebelah kanan, ada sebelah kiri. Sebelah kanan ni makanannya, daripada sari makanan ibu. Sebelah kiri daripada air ibu, air yang diminum oleh ibu. Jadi ketika kita untuk bagi susu, kita letakkan dia sebelah kanan, makanan dulu. Bila kita tengok sebelah kanan, ketika bagi susu, kita pun melihat dirinya. Dia pun dalam tidur dia pejama, dia tengok mata ibunya. Pertembungan di antara mata anak dan mata ibu ini membentuk sebuah kasih sayang yang abadi selama-lamanya. Kasihnya tidak berubah. Kasihnya sepanjang masa. Ya, walaupun dipisahkan oleh tanah yang menghalangkan dua jiwa ini, tetapi kasihnya tak pernah terhalang. Lepas kita bagi makan sebelah kanan, bagi pula sebelah kiri. Bagi minum dia sebelah kiri. Jadi itu antaranya. Jadi bila kita buat begitu, mengalir kasih sayang antara anak dan ibu yang akhirnya mencetuskan sebuah kehidupan yang harmoni, iaitu taat, yang bernama taat. Uwais Al-Qarni, ya, Uwais Al-Qarni menceritakan, yang diceritakan bahawa seorang hamba Allah yang doanya itu sentiasa makbul. Doa seorang hamba Allah yang namanya terkenal di langit, yang tidak terkenal di bumi. Sebab apa? Taat ibu ayah. Pak Haji dah sebutlah, ceritalah bahawa bagaimana indah dan klasiknya
Bagaimana indah dan klasiknya andai boleh kita lukis dalam bentuk lukisan seorang ibu yang sedang menggendong anaknya ini, memberi anaknya susu. Dia memandang kepada mata anaknya mau memandang pada dirinya, maka bertemulah dua perasaan ini, kasih sayang mengikat di antara lapis berlapis-lapis kasih sayangnya pada setiap hari, maka bertambah rinduannya pada setiap hari. Anaknya berada di mana pun tidak derhaka dia kepada ibu bapaknya, walaupun siapa pun anaknya jadi orang besar di hadapan ibu, dia tetap menjadi orang kecil untuk menghormati. Itulah dia orang yang membesarkan dirinya, itulah orang yang memberikan susu daripada tubuh badannya itu, itulah orang yang memberikan dia makanan daripada tapak kaki sebesar 2 jari ini, sampai boleh berlari menjadi seorang pemimpin negara, menjadi seorang pemimpin kepada masyarakat, yang menjadi seperti kata menjadi seorang yang terhormat, seorang yang ada nama, seorang yang diberi pangkat, diberi gelaran, tapi asalnya daripada titisan air susu ibu di atas pangkuan anak tersebut. Mari kita lukiskan. Lukis dalam bentuk lukisan. Tetapi bagaimana kalau kita melukis dalam bentuk kata-kata? Kita lukis dalam bahasa-bahasa yang puitis, membayangkan bagaimana perasaan seorang anak yang melihat mata ibunya, sesejuk mata ibu, sesejuk hati ibu memberikan aku sesuatu susu yang daripada titisannya itulah mengalir ke dalam darahku, yang menjadikan aku sebagai seorang manusia hari ini, yang nama aku dikenali orang. Maka itu adalah hasil daripada ibuku sendiri. Jadi oleh sebab itu, maka luka yang di hati, itu luka dalam, luka luar, tapi luka hati. Luka yang paling kita takut luka di hati adalah luka hati ibu. Mengakhiri kuliah Pak Haji pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.